Halor, pingran, tunga election, college ni election bot na riba. Chop ta ha, bot na ha. Mada odi chan chan na minga. Wo chi mandi nok chi mi sunga na. May jakon ugen ben dang kaleng gen hata. Wo sunga na wo aro otu. Hai, hai. Sunzen ana sun sapo. Ayo, video sa. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Nya botol dah ada buat milk butter roll ya guys. Nya tu, aduh yang kuning. Nya botol untuk sate. Ya cakai, ya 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 cakai. Kemeng guys, yang ni kalau kita, cing ni botol cik telai kan? Mary, di ni memang Mary, Mary tama Mary song. Mary bird. Hai apa? Mary bird cai Mary. Ani channel kuba like subscribe share kat apa? Mira. Nanti berfikir kita sama kange apa nak? Mary MK Rachel like subscribe to my channel, okay? Hello, ada yang kolej ni election lagi ya? Kolej ni election tu. Thank you. Hi, Madam Rang. Hi, Madam. Sena. Hi, Sena. Hi, Sena. Wei, dua manggemak ni. Dua manggemak sabar awe. Jangan ni lupa. Agak dia udah bila. Ada agak tapi kasih ngat sebab di stop kat. Tahu mungkin harus ni. Jangan tak pergi jalan mana. Nasib mau jasa pun mungkin jasa. Nasib saya pun. Oh, nak deh. Oi. Oke. Cimari sakani sana ina minga. Foto. Ada foto orang masa. Jadi akan akan ingat semua deh. Sakani sana ba. Ya sial pacal. Yang sudah. Yang cakam cakam sih. Hai, apto nak. Cakam ode. Driver mung bekat besok. Aku cakin me ya. Again. Again. Ya. Kasih kan ama. Uci sak sau jam. Oi, kan. Mie sana sini ya. Yuk, bijak untuk susunya.
Guys, balai jok mo, eh, sangat senang.